Hola, buenas tardes. Andrés Verma, soy el nuevo Ozan. Es el nuevo de Sanka. Sidir Verma, Vijay, Raman, Adin Budu de Sanka. Es un gran lugar. Por los colores, los dos. Free final que el de la guitarra. Andrés Verma. Andrés Verma. Rathri Verma Sagar Vista Sidir Verma Veerchandan Nakami Tayaru Vasnala Espadari Kelgalai Rathri Verma Sagar Vista Sikandar Gaidu Tangadi Saka Sidir Verma Veerchandan Nakami Thanko Pudugaidu Saka Tayaru Vasnala ¡Salinda!
Ada bicista, terkutuk ayat yang dalam fakta ini, berita dihalami, is sihir war budak itu, full contact, tol semua pati tak ko, absar mahamli, saman kerja jangan. Oleh kerana Ratri bagi keladi, soalan nama Azan Vijay Bhai final mat provinsi kami bagus sah. Esok hari kerja lagi.